Okey, jap eh. Kau buat apa gila? Apa kesah? Sini nak buka? Tekan right click untuk keluar tangan. Mana korang? Nak kontrol jari kan? Tekan Z. Hai Bing. X. Hai. Spacebar. Hai sahabat. Mari kita buat salam. Wait, salam. Kenapa kau tunjuk jari aku? Apa? Oh, kata tinggi sangat. Sekejap, okay. Mana tu? Jodi. Johnny. Sekarang aku ajak korang cara nak tunduk. Tekan kontrol. Silap. Kontrol. Tujuk. Tekan kontrol lagi. Kau boleh. Tujuklah ya. Macam nak bangun. Tidak bangun. Okay, sekejap. Bila nak tanya, apa fungsi game ni? Apa mission dia? Dia kena survive. Survive for a few days. Nanti ada kapal penyelamat datang macam tu. Kiss my hand. Tengok ni. Ketiak saya. Ui. I like this. This is cute. Ya. Aki, angkat tangan. Angkat kayu. Okay, sekejap. Oh, you touch my tra-la-la. Kau buat apa gila? Nak apa ketiak? Bagi. Sekejap. My ding-ding-dong. Siapa yang putih? Dah. Okay. Jom. Survival kan? Jom. Mula-mula kena cari batu. Batu kecil, cari kayu, nak buat api. Kau usap batang kayu tu buat apa? Mana tahu kelapa dia tu kan? Tu sebelah tu ada batu, Bang. Batu ni. Ambil. Turunlah. Tekan kontrol okay. Sampai kau tekan lagi kontrol. Drop lagi, kontrol lagi. Kau. Aduh. Nak tunduk. Eh, sakit tu. Boleh mati. Boleh matilah. Safi. Batu tu kau pergi letak dekat pokok kelapa ni. Kau macam pecahkan. Kau langgar-langgarkan batu tu dekat pokok nanti. Alah. Ada tu. Aduh. Ya. Eh. Bing, tengok ni, Bing. Iya. Alah, lambatlah pakcik tua ni. Pakcik, sekejap saya buat. Pakcik saya buat. Orang ajar pun aku pakcik tua. Kami. Okay. Main lagi buat. Kita dah buat. Jom, kita pergi bura jom. Oi, jatuh. Jatuh. Oi. Alah. Kelapa. Macam mana dah nak tinggikan rendahkan? Aduh, lupa dah. Nak? Yeah, you want it? Nak, coconut shake. Nah, ambil. Macam nak masak coconut ni? Jangan pegang aku. Cepat ambil. Okay, tolak depan. Okay, batu kumpul kat sini, please. Terima kasih. Pecah. Pecah. Kita nak try katak. Okay. Oi, keluar. Oi, siapa kepala tepi ni? Ampun. Apa kau ni? Sejak. Kenapa apa semua kat sini? Nak tengok apa jadi. Tahu sikit. Oi, pecah. Cuba ambil. Grab. Bang. Grab, letak kat mulut kau lepas tu tekan E kalau nak makan. Tu dia dua orang. Tak dapat. Boleh tekan monyet. Pecahkan. Tak boleh pecahkan ni. Letak kat bawah lepas tu ketuk. Kenapa? Kambing api. Aku lapar.
Aduh. Aku nak cari, aku nak cari stick sekejap. Nak buat api. Kambing? You want it? Nak. Now, pecahkan dulu. Hey. Pecahkan dulu. Tak ada lagi ke? Nak batu lagi. Rebut satu. Nak batu? Dah. Ni, bing kat sini. Aki, bing kat sini. Ya. Confused. Ambil. Tu kat bawah. Wow. Tak apa, Aki pergi cari bahan lain. Dah nak maghrib tu. Guys, satu lagi ha. Nah, ni. Aduh. Tak payahlah berebut satu ni. Ni. Aki seram lah. Seram ni. Kenapa weh? Kejap weh. Ada dua coconut korang. Dah habis. Gelap gila. Malam. Alamak, tangan air patah. Gelap tu. Gelap weh. Peluk. Mana tahu boleh panas. Kau tangan. Hold my hand. Ada ilah ilmu dia buat apa dekat situ. Hold my hand. Kita akan mati. Hold. Yes. Tunggu kapal. Kapal kat sana. Tu. Ada bunyi tu ni. Pon. Buat api. Allah. Api tak ada macam mana dia nak nampak tu. Kapal lalu pun tak ada orang kisah tu, ya bang. Tu kapal tu. Hello, Pak Cik. Tolong. Kan kami yang ini. Aki nak melambai apa tu Aki? Aki tak nampak Aki. Aki stop. Habis dah macam ni. Aku mati. Eh, push ada. Kan ada. Biar. Oh, Allah. Hidup. Tercabut sayangku. I'm dead too. Aki pun. Mati juga. Mampus kau. Saya nak pergi ambil. Saya jumpa kat batu. Saya pergi ambil batu sekejap, ya. Wait, kenapa? Kenapa Naim? Kenapa? Siapa ni? Naim? Tapi Naim pegang benda lain tu. What? Korang buat apa? See my level. See my level. Okay, korang. Oh, stick. Tu dia. Okay. Palim, kerak. Boy, ingat dia penat. Okay. Aduh. Mampus. Mati je sihir. Janganlah ketuk aku dengan batu tu. Sorry. Kau tergolik kau ni. Allah. Lafi, apa kata kita pergi explore sementara diorang buat api? Jom. Nak cari. Bunyi apa tu? Nak cari kayu. Sekejap. Oh my. Wah, Aki dengar tu. Kenapa apa tu? Tapi ada limau. Ada limau Malaya. Tu. Dia pegang. Jom. Mana nak ambil? Boleh ambil ke daun ni je ni? Cekak hai. Jadi duri orang. Hantar dulu. Dia rasa kan kita boleh tunggang dia. Jom. Gila korang. Serius lah. Okey, jap. Kita kena berlaku jadi harimau. Okey. Betul apa tu? Betul lari sini. Eh, dia takut kita lah. Eh, ambil batu kita bunuh dia tu. Wei, kami tinggi. Serius tu bing. What do heck? Bila semua. Aku mati. Dia mati lagi sekali. Ini apa, ada batu kat sini? Nak batu ke? Siapa nak batu? Ada batu kat sini. Nak kan? Nak try buat. Yes. Kenapa? Yes, saya bawa batu bang. Okay, dah ambil batu, jom sambung. Sambung buat perangai. Mati. Weh, ada ikan. Tadi kena pakai ni lah. Apa benda ambil dia ikan tu. Spear tu. Nyawa aku turun. Yang lebih kurang. Matilah kita. Kita just duduk sini je. Tunggu api ni. Dia mana batu, boleh duduk saja. Kita kena ambil batu ni. Aha. Buat apa? Dia nak satu lagi batu lah, Bing. Seorang kena kipas. Bukan macam tu lah, Anahek. Itu kipas apa lagi?
Masa macam tu memang tak ada lah api. Kita bakar je. Kita duduk bakar-bakar tengok orang belakang tu. Mana? Oh tu, tu bang. Oh. Aki ni jantan sebenarnya. Wow. Ya, saya kuat. Ya. Macam nak angkat. Kena kepala Aki ni. Aki. Dia sempat lari, dia sempat lari. Hui. Ni ni. Ha. Letak. Macam ni je. Ha, letak. Letak. Nyawa, nyawa, nyawa. Jadi apa? Nyawa tu. Nyawa. Tak tahu. Ui. Tekan lah. Ada dua button. Tekan dua button. Pusing Aki. Apa dia? Aki pusing. Macam mana nak macam ni? Ui, angkat pala. Tarian kayu balak pula kat situ. Oh my god. Tak kena. Shift, shift. Tekan shift. Nice. Eh, apa benda tu? Eh, eh. Putus. Kenapa bukan ni? Tak, eh. Bingung lah. Lah, Johnny ni. Weh, mati katak ni. Tak, internet aku putus. Alah, Johnny DC mati lah. Jayap punya kat. Kita orang sekarang tengah cuba untuk bakar katak. Oi, eh, eh. Mayat tu letak atas mayat, Johnny. Dek mayat aku letak dekat. Oh! Weh, weh, weh. Ya, tu. Kejap, letak kat muka dia. Ini cara-cara nak buat spa eh. Johnny, diorang letak katak kat muka kau. Wey! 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 Mana Johnny? Masuk dalam tanah lah anjing! Wey! Tanam! Tanam Johnny! Dia tak tanam lah Johnny! Johnny, kau dah terkubur! I will remember you. Later that night. Elemen? Kena batu dengan batu lah Naim. Ha. Masa Aki yang kena? Kau ajar lah. Oh dia nak balas dia. Tengok dendam. Oh, eh. Tak kena lho, tengok. Nak balas dendam siap. Dia nak balas dendam dengan Naim. Ha, kau ambil batu. Batu. Mana satu nyawa kau? Ha? Mana kau? Mati kau! Mati sini je ya, kita beng. Aduh, Allah! Weh, mati lah! Allah! Arwah lu! Anak! Hampir kau! Ah, mati! My ding ding dong! Aduh, sakit Naim! Naim! Mati kau!